Jibril datang dalam keadaan asal, boleh atau boleh buat. Tetapi pakai ni boleh takut pakai ni kodoh ni Okey. Jadi Allah boleh buat Jibril datang dalam keadaan asal. Jibril ni besar tuan-tuan. Nabi gambarkan Jibril ni 300 sayapnya. 300 sayapnya ya. Pada malam Nabi dapat wahyu tuan-tuan. Pada malam Nabi dapat wahyu ya. Ketika Nabi mendengar suara baginda ya. Okey. Kena on kan. Tak ada lock kan. Jadi pada malam Nabi melihat Jibril, Nabi melihat bagaimana Jibril angkat satu sayap tuan, ya, sudah menutup langit tuan. Sebahagian langit, maknanya besar Jibril. Sudah. Okey. Sudah. Jadi okey, sambil kita tunggu ya. Jadi oleh kerana itu, patutnya Allah boleh hantar Jibril tanpa buruk. Kerana Jibril memang makhluk bersayap. Ya, sebab itu angel, cuba tuan-tuan tengok gambaran angel. Angel ni apa? Malaikat kan? Cuba tengok angel. Angel ni berkepak bersayap tuan-tuan. Ya, pergilah gereja mana sekalipun, semua tunjuk angel ni bersayap. Maknanya Allah boleh hantar Jibril datang ke Mekah, jemput Nabi, naik atas sayap dia, terus jumpa dengan Allah. Boleh tuan-tuan. Tetapi Allah tak buat macam tu. Kerana apa tuan-tuan? Ya. Jadi saya rasa sangat besar ni ya. Bukan besar ni bukan? Okay. Memang besar dia. Okey ya. Okey, kita boleh tunjuk sikit ya gambaran buruk dia tuan-tuan. Okey ya. Ini ustaz gambar ni cerita masa ustaz kecil-kecil dulu tuan-tuan, pergi kedai gunting India. Tuan-tuan tak pasal tak? Ada gambar ni tuan-tuan. Ada gambar ni ya. Jadi rupa-rupanya orang India juga sudah ada gambaran. Cuma dia punya buruk betina tuan-tuan. Dia tengok. Perempuan tuan-tuan ya. Ini gambaran dalam Solomon Temple. Cuba tuan-tuan tengok. Maknanya orang bangsa mana pun sudah biasa dengan buruk ni. Apa bukti dia? Okey. Ini buku Sir Thomas Arnold tuan-tuan ya. Tahun 1965 painting Islam ada gambaran juga. Kita tak pelik tuan-tuan ya. Okey. Ini di apa kita panggil tempat ibadah orang Parsi, agama Majusi tuan-tuan. Juga ada gambaran buruk ya. Maknanya semua menggambarkan buruk sebagai seekor binatang kecil pada kuda, besar daripada bagol. Bagol ni apa tuan-tuan? Bagol ni ialah hybrid antara kuda dengan himar. Himar apa? Keledai. Bapa dia kuda, mak dia keledai. Bila di hybridkan, dia jadi satu produk baru. Nama produk tu bagol lah dia tuan-tuan. Ya. Kata Nabi, apa ni buruk ni kecil pada kuda, besar pada bagol. Sebab tu yang boleh naik dia dua, ya. Dia tu sita je tuan-tuan. Ya. Jadi mana kecil sangat. Nabi pergi dengan Jibril kerana apa? Kerana Nabi first time pergi tuan-tuan. Bila Nabi first time pergi, Nabi kena dipandu oleh satu makhluk yang sudah biasa dengan alam langit. Siapa dia? Jibril. Ya, okey itu cerita. Okey selesai ya. Apa ni? Kalau kita balik, okey ni kalau ustaz sebut tadi, di sebelah sini ni Razak. Ini Razak sebelah pada Egypt, sebelah pada apa kita panggil? Pada semenanjung Sinai. Ya, ni semenanjung Sinai. Okey, ini dia tuan-tuan. Ya. Kemudian apa ni? Tak tahulah ni Haji Ahmad ingat ke tidak. Haji Ahmad pernah pergi tahun bila tak tahu. 5 tahun yang lepas, 6 tahun lepas pergi Mesir. Ya, kami pergi sampai ke Saint Catherine. Ya. Kita pergi. Masa tu tak boleh masuk Israel. Ya, tak boleh masuk Gaza. Kalau West Bank, ni West Bank sebelah sini tuan-tuan. Ni West Bank. Ni West Bank. Ya. Ni West Bank. Tak berapa nampak kan dia punya apa. Tapi sebelah pada Jordan. Ya. Okey. Selesai. Ini gambar laut mati. Tak ada apa lah. Ya. Ni Tasik Galilee. Tasik Galilee ni, kalau kita cerita tentang Ya'juj Ma'juj, inilah ceritanya tuan-tuan. Tasik Galilee, sekarang ni orang Israel, orang Yahudi bina bermacam-macam penempatan, termasuklah hotel-hotel mewah di sekitar Tasik Galilee. Tasik Galilee, Nabi sebut dalam hadis sahih Muslim, antara tanda besar kiamat ialah apabila keringnya Tasik Galilee. Tasik Galilee memang dia punya air tuan-tuan, memang shrinking. Setiap tahun berapa meter ada dia punya trend dia. Kata Syekh Ibrahim Hussein, tuan-tuan kenal kan Syekh Ibrahim Hussein, duduk Malaysia sekarang ni. Dulu bekas apa kita panggil khatib di United Nation. Dulu dia bagi khutbah di United Nation, sekarang tak boleh masuk US tuan-tuan. Ya, pasal dia punya tulisan-tulisan kritikan dia. Okey, tak apa. Syekh Ibrahim Hussein dalam buku dia, ya, Jerusalem in the Quran. Tuan-tuan cari buku tu, ya. Mungkin sebagian tuan-tuan dah ada buku tu. Ya.
dalam Jerusalem in the Quran memang cerita ni, kata Syekh Muhammad Husin berasal kepada dokumen yang dia baca di Resource Center dekat United Nations. Pasal oleh kerana dia bekerja di situ, ya, dia pernah jadi khatib, maka dia boleh keluar masuk Resource Center. Jadi apa dia buat? Dia baca semua dokumen-dokumen yang diterbitkan oleh kerajaan Israel. Ya. Sebahagian apa ni, laporan itu menunjukkan bahawasanya setiap tahun memang tasik ini semakin kering. Kata Syekh Muhammad Husin, dia terbitkan bukunya Jerusalem in the Quran tahun 2002, sekarang 2017, dah 15 tahun. Kata Syekh Muhammad Husin, kalau dia punya trend shrinking dia tu, kalau dia berkurangan tu setiap tahun, trend tu konsisten, maka dalam masa 50 tahun tasik akan kering. Dia sebut 2002, maknanya 2052. Ini dah 2017. Tuan-tuan jangan suka-suka sangat, tuan-tuan. Ya. Bukan bagi takut, tidak. Tapi ini kalau trend itu berterusan, konsisten. Kalau Allah takdirkan, Allah datangkan hujan lebat, memenuhkan semula tasik Tabariyah atau Siung Galili, itu bukan kerja manusia, itu Allah punya cerita. Ya. Tetapi kalau trend itu berterusan, 2052, tuan-tuan, dia akan kering. Memang sekarang ini kering. Ya. Kalau Ustaz tak ada peluang, bila-bila masa ni kita tunjuk, ya, macam mana dia punya. Jauh tu kan, daripada tempat asal dengan kita nak pergi naik boat tu, oh, kita kena berjalan jauh tu kan. Ya, kerana memang dah serinting. Itu tanda-tanda akhir kiamat tu kan. Memang tu, ya. Sebab tu ada salah satu lagi bandar apa ni, laut dalam dunia ni yang juga semakin kering. Kalau tasik kering, Sea of Galilee. Tapi kalau laut yang semakin kering adalah Aral Sea tu duduk sebelah Uzbekistan tu kan. Ya. Sebab itu kata Ban Ki-moon, ya, Ban Ki-moon apa ni, setiausaha, bekas setiausaha bangsa-bangsa bersatu, dia buat satu kenyataan, dia kata the worst environmental disaster sekarang ni, ya, on earth, dia kata ialah keringnya laut Aral Sea ni, kan, dia punya keluasan 1/10 daripada asal sekarang. Tahun ni, tahun 2016 sudah, tahun lepas. Ya, itu juga kita tengok, itu perancangan rahsia. Kerana Aral Sea ni ada cerita Khawarizmi, tuan-tuan. Ulama-ulama Islam berasal dari sana. Apa yang rahsia buat? Dia divertkan dua sungai besar supaya dua-dua sungai itu, ya, Sir Daria di sebelah utara, kalau ada peta kita boleh tunjuklah, ya, dengan Amu Daria di sebelah selatan, dua-dua sungai ini masuk ke Aral Sea. Apa rahsia buat, tuan-tuan? Dia divertkan. Dia masukkan ke kawasan pertanian. Sebab itu di rahsia kita tengok, ya, rahsia antara pengeluar cotton. Ya, dia panggil apa ni, white gold dia panggil. Kerana apa, tuan-tuan? Kerana mereka cuba menutup cerita sejarah umat Islam ni. Ya. Sebab tu mana ada Uzbekistan dulu, tak ada. Kazakhstan tak ada. Dulu kita panggil Khurasan. Cerita panjang, tuan-tuan, ya. Tapi ustaz bagi, ustaz cetuskan saja. Ya, walaupun ustaz bukan pencetus umat, tuan-tuan, ya. Pencetus umat orang lain, ya. Kalau imam muda, anak Haji Qadir lah, ya. Ustaz Hafiz. Jadi ustaz sebut ni supaya yang paling kurang kita boleh carilah bahan-bahan tu, tuan-tuan. Sangat menarik untuk fenomena akhir zaman ni, ya. Okey, seterusnya kita tengok, ya, apa ni ustaz tak sempat nak tengok, ya. Okey, kita sebut yang mana. Apa cerita Israq Mi'raj? Menyingkap rahsia yang dapat jadikan pengajaran. Memang Israq Mi'raj, kalau kita nak tengok dari segi step by step, ya, sequel dia, chronological order dia, semua orang tahu. Lepas ni apa berlaku. Sebelum ustaz sebut, kita dah tahu. Tetapi yang penting bukan apa yang berlaku, yang penting ialah pengajaran dia, tuan-tuan. Ya, okay, kita pergi lebih lanjut lagi, ya. Israq Mi'raj berlaku, saya dah sebut, selepas kematian Abu Talib, hujung Syaban. Kematian Khadijah, awal Ramadan, ya. Setelah Khadijah meninggal, Nabi bertanya kepada para sahabat, ya, untuk mencari pengganti Khadijah. Ya. Bila Khadijah meninggal, Nabi telah berkahwin baru. Dan Nabi berkahwin pada awal bulan Syawal. Khadijah meninggal Ramadan. Apa ni, Nabi kahwin dengan seorang perempuan ni pada awal Syawal. Maknanya tak ada isu. Apa ni, tanah kubur isteri masih merah, tak ada isu, tuan-tuan. Ya, tak ada isu. Jadi lah, tuan-tuan boleh tahu lah, ya. Maknanya boleh jadikan itu sebagai hujah lah, ya. Tapi nanti dulu, sabar dulu, tuan-tuan, ya. Sebab ramai orang ingat Nabi kahwin dengan Aisyah. Nabi tak kahwin dengan Aisyah, tuan-tuan. Kerana Aisyah bukan isteri kedua Nabi. Isteri kedua Nabi ialah siapa? Siapa tu nak isteri kedua Nabi? Siapa dapat jawab boleh makan telur, tuan-tuan, ya? Tapi aku tunggu ceramah boleh habis, tuan-tuan, ya? Isteri kedua Nabi namanya ialah ni Muslimat belakang yang selalu datang ke sirah ustaz, ya? Yang menjadi isteri kedua Nabi namanya ialah Saudah binti Zama'ah. Saudah, tuan-tuan. Okey, ustaz bagi tahu dia punya profil Saudah, tuan-tuan. Saudah ialah seorang wanita janda. Suami dia meninggal dunia. Dia antara wanita yang paling awal masuk Islam dengan Khadijah. Sama, tuan-tuan.
suami dia meninggal. Bila suami dia meninggal, pada masa itu saudah berusia 50 tahun. Dia janda anak 5 tuan. Keluarganya belum masuk Islam. Kalau saudah pulang ke pangkuan keluarga, dia akan dipaksa untuk keluar berislam. Maka Rasulullah datang sebagai hero tuan. Sebab itu orang sanjung Nabi tuan. Kalau tuan-tuan nak kena nak jadi hero juga, buat macam Rasulullah tuan. Cari perempuan ya, yang umur 50 tahun ke atas, yang janda anak 7 ke anak 9 tuan, ambil sebagai isteri. Oh, itu memang itu sunnah compliant tuan dia panggil. Bukan syariah compliant, sunnah compliant. Ya. Jadi lepas ini nanti kita akan sediakan apa ini buku tuan, buku catatan. Siapa-siapa yang berminat tolong bagi nama kepada ustaz nanti ya. Kita akan bagi ya, yang janda anak 7 anak 9 tuan, yang memang memerlukan hero macam tuan-tuan ni ya, untuk menyelamatkan mereka. Baru betul tuan. Sebab tu tengok isteri Nabi semua janda tuan. Khadijah janda anak 5, Saudah janda anak 5, apa ni Umar Salamah janda anak 3 ya. Semua isteri Nabi janda. Seorang saja yang bukan, siapa dia? Aisyah. Itu pun Nabi kahwin dengan Aisyah kerana perintah Allah, bukan Nabi yang kata nak kahwin dah tuan-tuan. Maknanya kalau betul-betul tuan-tuan nak ikut sunnah Rasulullah, ada macam tu tuan-tuan. Ustaz pun boleh cakap dia tuan-tuan, tak berani juga tuan-tuan ya. Pasal apa? Tak mampu kita nak ambil perempuan macam saudah. Sebab itu kita tengok ya, perkahwinan Nabi ini penuh keberkatan. Memang hebat tuan-tuan Rasulullah ya. Bila Nabi kahwin dengan saudah, sebulan selepas Khadijah meninggal, baru Nabi pergi nombor 3. Apa nombor 3? Nabi dakwah kepada masyarakat Taif. Baru Nabi boleh pergi. Kerana kalau Nabi pergi selepas Khadijah meninggal, siapa nak jaga rumah tangga Nabi? Fatimah masih remaja, Ummu Kulsum masih remaja. Sebab itu Nabi perlu berkahwin dengan seorang perempuan yang full of experience. Kalau Nabi kahwin dengan Aisyah, tak kena kan? Ya? Kerana Aisyah belum ada pengalaman rumah tangga. Maka Nabi kahwin dengan saudah, baru Nabi keluar ke Taif dengan harapan orang Taif boleh terima dakwah Nabi. Tapi apa yang berlaku? Nabi dibaling batu tuan-tuan. Ya, Nabi baling batu, luka-luka ya, menyebabkan akhirnya Nabi bermunajat ya. Ha, ni Taif kalau saya boleh tunjuk tuan-tuan. Taif ni ladang. Kalau tuan-tuan yang belum pernah pergi, kena pergi bulan Disember atau Januari sebab tempat ni sejuk tuan-tuan. Ya. Ha, ini kawasan buah-buahan tuan-tuan. Ni pasar buah. Ya, di dalam perjalanan kalau tuan-tuan pergi bulan Disember memang happening tuan-tuan. Cuacanya sejuk ya. Kemudian kita singgah di restoran makan pula nasi mandi tuan-tuan, kambing pula pun memang sedap tuan-tuan. Dengan suasana dia, dengan bau-bau kita rasa ya. Ha, tapi lepas tu kita kena pergi kawasan Nabi kena baling batu. Kita nak tengok macam mana susah payahnya Rasulullah berdakwah ya. Okey. Jadi Nabi di baling batu tuan-tuan, cuba kita bayang. Ustaz pengalaman kuliah ni lama tuan-tuan, banyak tahun lah. Tapi tak pernah orang baling batu, tak pernah tuan-tuan. Ya, orang bagi air batu tu biasa tu ya. Maknanya nak bagi tahu Allah Akbar, dakwah kita ni kadang-kadang kita kata dengan Nabi tu jauh sangat tu, jauh sangat. Tapi ini yang kita boleh mampu buat ya. Okey, ini Taif. Ini munajat Nabi. Kalau tuan-tuan berminat, tuan-tuan Google saja, Google three image, tuan-tuan cari munajat Rasulullah. Akan keluar Allahumma ilaika ashku dhafa quwwati. Kesimpulan saja. Inilah munajat yang bila Nabi panjatkan kepada Allah, Jibril turun tuan-tuan. Dia bukan main, bukan hebat lagi tu, ini memang hebat. Jibril datang bersama dengan apa ni, malaikat penjaga bukit. Dia panggil Malakul Jabal. Masa tuan-tuan sekolah dulu, pernah tak belajar 10 malaikat? Tahu kan? Malaikat Jibril, Mikail. Ada tak nama malaikat penjaga bukit? Ada tak tuan-tuan? Tak ada ya? Sebab apa tak ada? Kerana yang 10 tu, itu yang apa kita panggil yang utama ya, yang ketua-ketua dia. Tapi ada lagi malaikat penjaga laut, penjaga bukit ya. Buktinya ialah malaikat penjaga bukit Malakul Jabal dibawa oleh Jibril untuk offer ke Nabi. Apa offer dia tentang agaknya? Nabi baru kena mukul kan, Nabi kan baru kena hentam kan. Jadi Jibril bawa siapa tuan-tuan? Bawa malaikat yang jaga bukit, termasuk bukit Taif. Kalau Nabi kata on aja tuan-tuan, memang Taif ni habis tuan-tuan. Ustaz ada pengalaman tuan-tuan ya, kenal dengan seorang Arab Saudi. Bila ustaz borak dengan dia, rapat lah ya, close, very close tuan-tuan. Bila kita buang-buang, bila kita tanya apa ni, asal dari mana, dia kata daripada Saudi ya, Anamina Saudi lah, dia kata ya. Kita tanya belah mana, bila kita tanya dia tak menjawab tuan-tuan. Dia buat cerita lain, dia tukar cerita Liverpool lawan Manchester United lah tuan-tuan. Dia tukar cerita lain ya. Jadi oleh kerana tu, maka kita pun fikir pasal apa dia tak bercerita. Rupa-rupanya dia asal pada Taif tuan-tuan. Maknanya dia malu tuan-tuan. Dia malu sebab datuk nenek dia dulu yang baling batu kepada
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya. Dia kata kalaulah Nabi kata on, maknanya hari ni kau tak jumpa aku lah, dia kata. Betul kan ya. Tetapi yang ini yang kita kena belajar. Orang buat jahat, orang buat baik pada kita, kita balas baik itu biasa kan. Tetapi kalau orang buat jahat pada kita, kita balas dengan kebaikan, itu luar biasa. Ya, bila orang tampak